Bismillahirrahmanirrahim. Dilahirkan pada tanggal 6 Julai 1963 di Kampung Pok Wong, Jertih. Beliau merupakan anak kepada pasangan Muhammad bin Abdul Rahman dan Khadijah binti Husin. Dibesarkan dalam sebuah keluarga seramai 4 orang adik-beradik dan Cikgu Haji Fauzi merupakan anak kedua. Beliau mendapat pendidikan awalnya di SK Kerandang dari tahun 1970 hingga 1976. Seterusnya, beliau ke SMK Nasiruddin Shah dan SMK Tengku Mahmud. Seterusnya, beliau menyambung pengajian ke Universiti Kebangsaan Malaysia dengan mengambil ijazah Sarjana Muda Ekonomi. Beliau telah mengikuti kursus perguruan latihan ijazah KPLI di Maktab Perguruan Kota Baru dari 1994 hingga 1995. Bermula dari sini, beliau mula melangkah dengan lebih yakin dan berani untuk menempuhi segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh mencabar. Kata orang, alah biasa, tegal biasa dan genggam bara api biar sampai jadi abu. Begitulah semangat yang dimiliki oleh Cikgu Haji Fauzi bin Muhammad yang sangat dihormati dan disayangi. Di sinilah bermulanya titik pertemuan ikatan hati dengan Puan Wan Rohana binti Wan Hassan tanggal 25 Mac 1987. Termeterailah ikatan hati pasangan sejoli ini mengecapi bahagia. Hasil perkongsian hidup, beliau dikurniakan 7 orang cahaya mata yang kesemuanya putera. Didikan dan amalan untuk meraih kecemerlangan di sekolah dipraktikkan semasa mendidik anak-anaknya. Alhamdulillah, benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Ibrahim pada 3 Julai 1995 hingga 31 Disember 1999. Kemudian bertugas di SMK Seri Nering pada 1 Januari 2000 hingga 18 April 2010. Setelah 10 tahun berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Nering, beliau ditukarkan ke SMK Kuala Besut pada 19 April 2010 sehingga 30 November 2022. Menunaikan rukun Islam kelima bersama isteri tercinta pada tahun 2006. Beliau mula menyandang jawatan guru penolong kanan tingkatan 6 di Kubes pada Februari 2012. Keterampilan beliau telah membawa kepada penganugerahan sijil khidmat cemerlang pada tahun 1998, 2006, 2013 dan 2019. Sepanjang perkhidmatannya, beliau merupakan seorang yang ramah, berdedikasi, sopan santun dan kadangkala tegas. Namun, dalam ketegasan ada kelembutan ketika menangani karena anak didiknya. Gaya penampilannya yang sederhana tetapi menarik sering menjadi idola rakan sejawatan dan anak didiknya. Setelah 27 tahun mengerah keringat, mencurah bakti, maka pada hari ini tamatlah sebuah perjalanan yang panjang dalam dunia pendidikan. Selamat tinggal suara-suara ceria, padang perhimpunan dan Dewan Asyafi'i, bilik darjah dan anak-anak geletah, pejabat tugas dan pembantu ikhlas, bilik guru dan timbunan buku. Selamat tinggal anak-anak didik semua. Jadilah anak bangsa yang berguna, agar ilmu yang diberikan bukan sia-sia. Sesungguhnya telah banyak jasa dan bakti yang beliau tinggalkan. Tak tumbuh, tak melata, tak sungguh orang tak kata. Benar kata pepatah, patah tumbuh hilang berganti, tapi takkan sama dengan yang pergi. Sama-samalah kita berdoa agar beliau terus berbahagia dalam menjalani kehidupan baru selepas ini, iaitu alam persaraan beliau.
selain darimu. Biar ku hancur dan menjadi debu. Bila hadir cinta yang satu, tidak ku peduli sejuta senyum. Menghukum aku dengan dusta, neraca dunia hakimnya. Bersara kepada Tuan Haji Fauzi dan semoga berada dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Selamat bersara. Selamat bersara, Cik Fauzi. Semoga